Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Samsung hari ini telah memperkenalkan telefon pintar terbaru mereka iaitu Siri Galaxy S20. Tiga variasi peranti diperkenalkan di bawah keluarga Galaxy S20 iaitu Galaxy S20, Galaxy S20 Plus dan juga Galaxy S20 Ultra. Ketiga-tiganya menawarkan spesifikasi berbeza di mana Galaxy S20 dan Galaxy S20 Plus hadir dengan rekaan saiz berbeza sementara Galaxy S20 Ultra hadir dengan spesifikasi lebih tinggi termasuk penggunaan memori sehingga 16GB RAM dan kebolehan zoom sehingga 100 kali. Di Malaysia, Samsung Galaxy S20 ditawarkan pada harga RM3,599, Galaxy S20 Plus pada harga RM3,999 dan juga Galaxy S20 Ultra pula pada harga RM4,999. Bersama-sama pengenalan Galaxy S20, pihak Samsung turut boleh memperkenalkan telefon Galaxy Z Flip dengan rekaan boleh dilipat. Selain Samsung, Xiaomi turut tidak ketinggalan dan telah memperkenalkan Redmi 8A Dual di India. Lebih kurang sama seperti Redmi 8A sebelum ini, tetapi variasi peranti ini menyertakan dua kamera belakang dan mengekalkan chip Snapdragon 439 dan bateri 5000mAh. Akhir sekali, kini pihak GSMA telah diperkatakan bakal membincangkan mengenai penganjuran MWC 2020 pada penghujung bulan ini dan mengumumkan keputusan sama ada membatalkan atau meneruskannya pada penghujung minggu ini. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amaz 24.